Korang rasa Porsche 987 ni boleh jadi ke macam 718 ni? Ini 987. Ini dari segi mata saya tengok, ini adalah collector punya kereta. Sebab apa? Condition dia like new tau. Korang rasa macam ni boleh tak jadikan macam ni? Weh, mustahil. Mustahil kan? Tak apa, saya just nak review dua biji Cayman ni. Dia memang merupakan rupa yang lain, engine, accessory. Tapi saiz dia kalau korang tengok, dia lebih kurang sama saiz. So kalau kita ambil ni, pergi sini, mesti naik dah. Boleh jadi ke Pak Is? Kalau boleh jadi memang gempak kan? Itu memang gempak, tapi saya pun tak tahu. Saya nak tengok sikit kereta ni. Ui, cantik condition dia, Mat. Kunci lah pula. What? Atas 987, iaitu 981. Ah, 981 saya nak bagi tahu boleh jadi sebiji macam ni. GT4RS. GT4RS 718. Ha, senang cakap. Boleh jadi macam ni sebiji.